A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sidang pendengar tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian? Alhamdulillah, terima kasih sekali lagi kerana sudi untuk bersama kami dalam siaran Tazkirah Ramadan di Putrajaya FM. Kami doakan agar tuan-tuan dan puan-puan sentiasa berada dalam rahmat Allah dan segala amal ibadah kita dipermudahkan dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah hari ini kita akan terus meneruskan perkongsian kita masuk minggu kedua dalam bulan Ramadan. Yang mana sebelum ni saya terbaca satu soalan yang dikongsikan dalam satu grup WhatsApp. Apabila orang bertanya, soalan itu agak nakal bunyi dia. Bila dia tanya, batalkah puasa kalau berkumur-kumur dengan pakai air tebu? Maksudnya bila dia berkumur-kumur tu, dia kumur-kumur dengan air tebu, jadi dia nak tahu adakah puasanya batal. Mula-mula saya baca, saya pun macam subhanallah, dalam banyak-banyak air tebu juga yang kita pakai untuk berkumur-kumur. Tapi ya, soalan-soalan begini kadang-kadang kedengaran nakal, tapi boleh kita manfaatkan untuk perbincangan yang sedikit ilmiah untuk kita fahami tentang hukum hakam puasa, insya-Allah. Jadi sebelum kita bincang tentang air tebu, kita nak tengok dulu apa sebenarnya perkara yang membatalkan puasa. Jadi basically, secara umumnya perkara yang membatalkan puasa ialah makan, minum dan melakukan jima'. Jadi ini antara asas perkara yang membatalkan puasa. Jadi kita nak tengok apa dia perkara yang sebenarnya tidak membatalkan puasa tetapi kadang-kala disangka membatalkan puasa. Jadi kita tengok apa perkara-perkara yang sebenarnya dibenarkan. Pertama, berkumur-kumur tidak membatalkan puasa. Berkumur-kumur memang tak membatalkan puasa. Bahkan berkumur-kumur ini dianjurkan sebelum kita berwuduk. Jadi waktu kita berpuasa subuh, zuhur dan juga asar, kita akan berkumur-kumur ketika kita ambil wuduk. Sekurang-kurangnya 3 tempat ni, 3 situasi ni, kita pasti akan berkumur-kumur. Dan berkumur-kumur untuk semata-mata nak membasahkan lidah dan juga bibir kita yang kering juga dibenarkan. Tak ada masalah. Dan memang ada riwayat para sahabat berkumur-kumur untuk membasahkan lidah dan juga bibir mereka yang kering ketika sedang berpuasa. Dan kadang-kadang bila kita kumur-kumur, secara umumnya kalau masuk berapa, katalah masuk 1 liter air, 1 liter banyak sangat, katalah masuk 100 mililiter air, bila kita berkumur-kumur tu, bila kita keluarkan balik pasti ada air yang tertinggal. Tak, orang kata agak mustahil lah untuk jumlah yang sama akan dikeluarkan, melainkan dah bertambah dengan air liur kita lah. Tapi akan ada air yang tertinggal dalam mulut kita, dan kita tak boleh nak elak daripada kemungkinan untuk kita tertelan air yang berbaki dalam mulut kita tu. Sebab kita nak telan air liur tapi bercampur dengan air yang kita berkumur tadi. Ini disebut sebagai umumul balwa, yang mana kita tak boleh nak elak dan ianya tidak menjadi kesalahan selagi ianya tidak disengajakan. Kumur-kumur, lepas tu keluarkan, tinggalkan sikit, kita telan, yang tu batal lah. Tapi kalau secara umumnya memang akan ada air yang tertinggal, jadi tak menjadi masalah. Kemudian istinsyaq dan juga istinsar juga dibenarkan, terutamanya sebelum berwuduk. Maksudnya kita masukkan air ke dalam hidung, lepas tu kita keluarkan kembali. Istinsyaq ialah masukkan air dalam hidung, istinsar kita keluarkan balik air tu. Cuma janganlah melampau. Ada peringatan diberi oleh Rasulullah SAW, jangan melampau sangat
Istinsyak tu. Okey. Kemudian gosok gigi pun dibenarkan, tak ada masalah. Ada pandangan yang kata gosok gigi sebelum tergelincir matahari. Sebelum masuk waktu zuhur, tak boleh. Boleh gigi, boleh gosok gigi. Tapi kalau lepas waktu zuhur dah makruh katanya. Sebenarnya tak menjadi kesalahan, tidak mengurangkan pahala puasa, bahkan tidak makruh. Bahkan ianya sunnah. Nabi kalau boleh, Nabi kata, Nabi pernah bersabda, kalau boleh dia nak wajibkan kita ni bersiwak setiap kali waktu wuduk sebelum solat. Tapi sebab dibimbangi nanti akan jadi kewajipan dan akan memberatkan umat dia, umat Rasulullah kita ni lah. Jadi kalau tiba-tiba diwajibkan untuk kita bersiwak setiap kali sebelum ketika berwuduk sebelum solat, akan jadi susah. Mesti nak kena ada kayu siwak ataupun mesti nak kena berus gigi. Jadi Rasulullah SAW dengan rahmat yang diutuskan kepada dia, baginda tidak menjadikan ianya satu kewajipan, tapi tetap ianya menjadi sunnah. Sebab kita dah tahu Rasulullah ni berhajat, kalau boleh dia nak wajibkan, kalau boleh dia nak suruh, tapi sebab dia tak nak bebankan kita. Jadi kita usahalah untuk kalau mampu, setiap kali kita berwuduk, setiap kali kita nak solat, kita berus gigi. Kalau kita bekerja dekat pejabat tu, kalau boleh ada satu set berus gigi dengan ubat gigi yang kita simpan dekat tempat peribadi kita, meja peribadi kita, laci dan sebagainya. Jadi setiap kali nak solat, kita berus gigi. Ianya sunnah. Dan ianya juga sunnah sewaktu kita sedang berpuasa. Tak jadi masalah. Kalau berus gigi ada flavor, yang ada rasa, juga tidak menjadi masalah. Bahkan air, kumur-kumur pun, air pun ada rasa sebenarnya. Jadi kalau kita berus gigi dengan Colgate yang ada mint, contohnya berangin, ataupun ada flavor strawberry. Jadi bila kita berus gigi tu, kita dapat rasa flavor strawberry tu. Selagi kita tak sengaja telan, makanya ianya dibenarkan. Selagi kita tak sengaja nak telan, kita minum lah sebenarnya, kan? Jadi kalau setakat rasa dekat mulut tu, ianya tidak membatalkan puasa, tak jadi masalah. Jadi berbalik kepada berkumur-kumur dengan air tebu, hukum asal dia sebenarnya tidaklah membatalkan puasa. Walaupun adalah rasa air tebu tu dekat mulut, ianya tidak menjadikan puasa kita terbatal. Cuma saya pun hairan dah, kenapa dalam banyak air tebu juga yang dia nak pakai untuk berbuka, berkumur-kumur. Jadi macam tak tahulah, ini soalan yang agak nakal kan. Kemudian antara perkara yang dibenarkan ketika kita berpuasa, tapi kadang-kadang disangka membatalkan puasa, bila kita pakai ubat mata, ubat telinga ataupun celak. Celak ni kalau betul gaya pakai tu, kadang-kadang bila dia masuk, bukan celak moden ni, kalau celak dulu dia macam ada berair sikit, dia akan rasa pahit dekat sini, dekat tekak ni. Sama juga bila kita titik air ubat mata kan, kita akan rasa kadang-kadang tu dia rasa sampai ke tekak ni, kita rasa macam pahit. Ubat telinga dan sebagainya, sebab rongga tu akan bersambung. Itu pun tidak membatalkan puasa, walaupun nanti dia lalu sini kan. Sebab definisi makan yang membatalkan puasa tu bila kita makan ikut rongga mulut kita ni, yang tu baru membatalkan puasa. Tapi kalau titik dekat rongga lain dan bukan ubat-ubat apa yang kita titik itu tidak mengenyangkan, maka ianya tidak membatalkan puasa. Kemudian injection, suntikan, derma darah tidak membatalkan puasa. Swab test juga tidak membatalkan puasa. Kan bila kadang cuki yang mula-mula dia ambil sampel dalam mulut ni, kalau swab test dan memang dia sampai dalam ni, sampai ujung kat sini, itu ianya tidak membatalkan puasa. Kemudian dia ambil sampel dalam hidung pun sampai ke atas ni, pun tidak membatalkan puasa. Injection, kalau kita ambil vaksin, sekarang ni musim kita ambil vaksin kan, injection juga tak membatalkan puasa. Kalau macam drip, tengok, kalau ubat tak membatalkan puasa. Tapi kalau suplemen yang mengenyangkan, khilaf. Sebagian ulama kata membatalkan, sebab dia dah supersede tujuan puasa tu. Matlamat puasa tu yang menahan diri dia daripada makan, berlapar. Tapi bila kita masuk drip ataupun
cucuk tu yang masuk glukos lah, apalah yang boleh mengenyangkan kita, makanya berlaku khilaf. Sebagai ulama kata batal, tapi sebagai ulama kata tetap tak batal sebab bukan dia makan. Jadi perkara ni khilaf lah. Inhaler juga tidak membatalkan puasa. Kalau orang yang sakit asma kan, tiba-tiba dah tak boleh nak bernafas, sebab tak nak batal puasa, dia tak nak pakai inhaler dia. Tak betul. Inhaler tu tidak membatalkan puasa. Kemudian mandi ataupun berenang, terutamanya. Dulu selalu orang ingat kalau berenang ni membatalkan puasa. Sebenarnya berenang tak membatalkan puasa. Tak ada masalah. Ada banyak riwayat yang Imam Bukhari bawa dalam kitab dia Sahih Bukhari, ada bab mandinya puasawan ni, mandinya orang yang berpuasa. Dia banyak bawa riwayat daripada salafus salih yang mana mereka mandi dalam keadaan berpuasa. Kalau tujuan untuk menyegarkan badan pun tidak membatalkan puasa. Ibnu Umar ada riwayat yang mana dia rendam baju dia dekat dalam air sampai basah, kemudian dipakai balik baju tu untuk menyegarkan badan. Sebab mungkin waktu tu panas sangat. Kalau siapa yang pernah pergi Arab Saudi, ketika musim panas, masa tu memang betul-betul panas lah. Lebih 50 darjah Celsius. Jadi kadang-kadang mandi ni, kadang-kadang membasahkan kepala, berkumur-kumur tadi, basahkan lidah dan mulut sebagainya, ianya membantu. Tetapi ianya tidak membatalkan puasa. Menyegarkan badan itu tidak menjadi kesalahan. Kemudian azan subuh dalam keadaan berjunub, dengan syarat dia ada niat nak puasa. Jadi dia dalam keadaan berjunub, kemudian kemudian azan. Bila azan dia tak sempat mandi, maka puasanya masih tidak terbatal. Boleh puasa lagi. Cuma dia kena mandilah, dia kena mandi hadas lah secepatnya, sebab solat subuh kena ditunaikan. Jangan sibuk puasa tapi solat ni kita tak jaga. Itu pun masalah juga. Sama juga macam tarawih kan. Sibuk kejar tarawih berjemaah, tapi datang lepas isyak. Isyak solat dekat rumah, solat sendiri. Itu tak betul tuan-tuan dan puan-puan. Sebenarnya yang lebih dituntut untuk berjemaah ialah solat fardu tadi. Kalau kita nak ke masjid untuk menunaikan tarawih berjemaah, pastikan kita datang kalau boleh sebelum isyak. Isyak tu lebih utama untuk kita solat secara berjemaah di masjid. Itu satu bab lah. Jadi nak cerita, kalau dah azan tapi tak sempat mandi junub, dia masih lagi boleh untuk berpuasa. Cuma dia kena cepat mandi sebab dia kena selesaikan solat subuh. Kemudian kalau haid yang diyakini kering sebelum masuk waktu subuh, maksudnya dia kena waktu subuh tu, dia rasa yakin yang haid dia dah kering, makanya dia nak mandi tak sempat, baru masuk bilik air tengok-tengok dah azan. Jadi dia juga dikira boleh berpuasa, tak jadi masalah. Lepas tu baru dia mandi, kemudian baru dia tunaikan solat dan sebagainya. Kemudian kalau kita tidur pada waktu siang dan mimpi junub, mimpi keluar air mani ketika tidur tanpa kita sedari, puasa kita tidak batal, tak jadi masalah. Cuma kita kena cepat mandilah. Kita kena mandi sebab nak tunaikan solat kan, dan nak baca Al-Quran dan sebagainya. Tapi maksudnya kalau tidur siang-siang tiba-tiba mimpi basah kan, istilah dia mimpi basah, ianya tidak membatalkan puasa. Apa lagi? Merasa makanan. Kalau makcik-makcik, kakak-kakak, kalau dia masak kat dapur tu, dia nak rasa makanan dia dekat hujung jari ataupun dekat hujung lidah tu, dia boleh rasa. Ianya tidak membatalkan puasa. Cuma lepas tu dia kena buang lah. Kalau dia rasa-rasa betul dia telan, seronok pula, yang tu membatalkan puasa. Tapi kalau sekadar untuk merasa, maka ianya tidak mengapa. Kemudian membersihkan diri dan berhias termasuk memakai wangi-wangian, ianya juga tidak membatalkan puasa. Sama ada kita yang terbau atau orang lain yang terbau, atau kita terbau wangian orang lain, ianya tidak membatalkan puasa. Kemudian yang ni masyhur, korek hidung dan korek telinga.
sebenarnya ianya tidak membatalkan puasa. Korek hidung dan korek telinga tidak membatalkan puasa. Sebab itu tidak dikira makan atau tidak dikira minum. Definisi dia, puasa ni yang membatalkan ialah makan dan minum. Kemudian mencumbui isteri juga tidak membatalkan puasa. Yang membatalkan puasa ialah jima' sahaja. Bila berjima' sama ada keluar mani atau tidak, tapi bila berjima' maka ianya membatalkan puasa. Tapi selagi tidak berjima', sekadar mencumbui isteri, bukan setakat cium, mencumbui isteri tidak membatalkan puasa. Tapi khilaf pula. Adakah hukum ini terpakai hanya untuk orang tua, orang berusia, atau orang muda pun sama? Sebenarnya khilaf lagi isu ni. Cuma pandangan yang saya rasa, yang saya yakini lebih tepat, sama je lelaki atau perempuan. Kerana Rasulullah SAW diriwayatkan mencumbui isteri-isteri dia, termasuk Aisyah dan juga Hafsah ketika sedang berpuasa. Jadi Aisyah dan Hafsah ni bukan orang tua. Aisyah ni masih muda. Begitu juga Hafsah. Maka mencumbui isteri tidak kira peringkat umur, ianya tidak membatalkan puasa. Cuma kita ada kaedah yang kita sebut sebagai saddu zara'i', menutup pintu-pintu kerosakan. Kalau rasa diri itu tak boleh nak kontrol, maka janganlah buat. Janganlah mencumbui isteri. Nanti kena kafarah. Kalau kita berjima' siang hari di bulan Ramadan, maka kafarahnya ialah puasa 2 bulan berturut-turut. Itu kafarah dia. Kemudian menelan air liur ataupun mukus, ataupun kita punya phlegm ni, kita punya menelan air liur ataupun mukus ataupun phlegm ni kan, yang macam kahak ke kan. Jadi kalau kita telan, ianya tidak membatalkan puasa. Adalah khilaf kalau kita pakai kepala air liur sampai banyak, lepas tu kita telan macam mana. Tapi sebagai ulama kata selagi dinya dalam mulut, ianya tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dah keluar, air liur tu keluar, nanti ada isu najis lah pula kan. Jadi selagi dekat dalam mulut, kalau kita telan, maka ianya tidak membatalkan puasa. Jadi insya-Allah semoga amalan kita diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Waktu yang berbaki sementara nak buka puasa ni boleh kita manfaatkan untuk banyakkan berdoa kehadrat Allah Jalla wa Ala. Jadi setakat itu sahaja. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.